tumpang sikit, tumpang sikit. Aduh. Ini wow, Marina. Banyak makanan sedap betul, eh. Daripada tadi Azam sudah bau, tak boleh tahan tadi. Ini Marina, lihat lauk-lauk di sini ya, terkenang Azam ya. Artis-artis kita yang lama tu selalu menggunakan nama glamour ya, dengan nama makanan. Seperti Wahid Sate. Benar tu Zam. Dan sekarang ni kan lagu-lagu pun banyak yang menggunakan lagu mengenai makanan. Betul. Contohnya jika penonton masih ingat ya pada tahun 1975 di mana ketika tu lagu Lontong cukup popular. Sehingga juga penyanyinya pun digelarkan Kadir Lontong. Dan Azam difahamkan oleh sumber-sumber yang boleh dipercayai bahawa Marina Yusof ni gemar makan ketupat. Dan malam ini Azam nak tukar nama Marina Yusof jadi Marina Ketupat. Penonton setuju tak? Kalau gini saya gelarkan Azam, Azam Dinding lah. Azam sebab Dinding. Azam ni gemar makan dinding. Baiklah, kita tinggalkan kisah Marina Ketupat dan Azam Dinding. Penonton sekalian, terimalah Kadir dengan lagu Lontong terbarunya. Lontong, mari-mari makan lontong. Lontong, lontong, mari-mari makan lontong. Dicampur hei-hei, kuah dan lobei. Tahu dan sambal tumis, lekas nanti habis. Lontong makanan sungguh laris. Kalau dah makan lontong tak sedarkan himmat tua di depan. Hey mari mari, oh kawan, mari makan lontong saya. Mari tuan, mari puan. Nanti habis lontong makanan sungguh laris. Kalau dah makan lontong tuan, jangan tak sedarkan mertua di depan. Tepukan gemuruh buat Abang Kadir Lontong. Khabar, selamat Hari Raya Abang Kadir. Apa khabar? Alhamdulillah, baik. Wah, lama benar kita tak dengar berita daripada Abang Kadir ni, senyap aja. Jadi sekarang saya nak tanya Abang Kadir, bagaimana datangnya ilham daripada lagu Lontong tu? Muskil saya. Ilham ini datangnya daripada band leader kami, Breakthrough. Dan dibantu oleh Ismail Harun. Ismail Harun, yeah. Lama ya. Dan Azam difahamkan juga bahawa ramai artis-artis tahun 70-an ya, yang bersama Abang Kadir masih giat lagi dalam bidang nyanyian. Betul tak Abang Kadir? Betul-betul. Seperti Anita Sarawak, Dahlia Ahmad, Jamie Zan dan juga Mila Hussein. Mila Hussein. Baiklah penonton, dengan lagu Selamat Hari Raya, dipersilakan Mila Hussein and the Boys. Selamat Hari Raya. Sembah salam indah dan mulia, ampunkanlah dosa.
Lepas tu dah Marina bertwist pun dengan Mila Hussein. Belum sempat saya berehat dah pun sampai. Tadi kan giliran Marina, sekarang giliran Azam pula. Jadi balas dendam lah ni.